Alhamdulillah kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah izin dan hinayahnya pada tengah hari ini dapat kita berada dalam satu majlis penutupan dan penyampaian hadiah hari potensi kemas peringkat kebangsaan bagi kali yang ke-16 tahun 2021 saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada kepimpinan Kemas, Ketua Pengarah Kemas dan juga pengurusan tertinggi dan juga di negeri Kedah Pengarah Kemas Negeri Kedah dan pegawai-pegawai beliau yang telah pun mengendalikan satu program di peringkat kebangsaan, walaupun kita berada dalam SOP pandemik COVID-19, tapi berjaya juga kita adakan satu tepukanlah untuk kepimpinan kemas. Terima kasih kerana jemput saya bersama-sama pada hari ini dalam majlis penutupan dan penyampaian hadiah hari ini. Hadirin yang saya hormati sekalian, hari ini 30 hari bulan, baru 2 bulan saya berada di Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan uh, saya uh, dapat uh, memahami perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan Kementerian, agensi dan menjadi tanggungjawab seorang uh, menteri untuk bersama-sama dengan pengurusan tertinggi dan pengurusan tertinggi agensi untuk melaksanakan tugas bagi menentukan bahawa kita berjaya memberi manfaat kepada rakyat secara keseluruhannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mula-mula kena faham apa yang patut dipahami oleh seorang menteri tentang tanggungjawab dan tugas yang ada di peringkat kementerian. Yang tu saya ingat tak berapa, tak berapa payah nak faham. Mudah saja nak faham. Lepas main cerita dalam 4-5 hari saya ingat boleh faham. Tapi satu lagi yang menjadi kita punya igawan ialah macam mana nak laksanakan sesuatu perkara yang telah menjadi dasar dan menjadi program untuk membolehkan rakyat merasai apa yang kerajaan nak bagi. Tanggungjawab Kementerian Pembangunan Lok Bandar ini nama lebih kurang nak lebih kurangnya adalah untuk kesejahteraan rakyat untuk kesejahteraan rakyat dalam perkara yang berkaitan dengan sosioekonomi, dalam perkara yang berkaitan dengan pendidikan, dan dalam perkara yang berkaitan dengan keusahawanan. Sosioekonomi, bolehlah dikatakan perkara-perkara yang berkaitan dengan kemudahan yang rakyat ada di luar bandar kemudahan jalan, kemudahan bekalan air, kemudahan bekalan elektrik, kemudahan amenity sosial, kemudian ada kesejahteraan rakyat untuk buat rumah orang miskin, membaik pulih rumah orang. Yang ini perkara yang saya ingat telah lama di apa nama dibuat oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Yang keduanya yang ada kaitan dengan kemas iaitu yang berkaitan dengan pendidikan. Yang ini saya ingat yang cukup pada saya cukup penting yang ada kaitan dengan apa yang dipanggil early childhood care education. Pendidikan awal kanak-kanak. Ini satu perkara yang sangat-sangat penting di seluruh dunia. Di mana juga kita pi di negara mana juga kita melawat, sebenarnya orang memberi penekanan yang menjadi prioriti keutamaan kepada mana-mana negara meletakkan early childhood care education sebagai agenda nombor satu. Sebab mereka lah, selepas itulah barulah anak-anak ini akan masuk ke sekolah-sekolah kebangsaan. Saya menduduki ahli lembaga pengarah UNESCO yang berpengkalan di Paris selama empat tahun, dan saya melawat banyak negara. Di UNESCO salah satu uh, Klusternya adalah yang berkaitan dengan Early Childhood care Education selain daripada kesenian dan kebudayaan. Saya melawat di negara-negara di uh, Afrika, saya melawat negara-negara di uh, Timur Jauh seperti Korea dan Jepun. Saya melawat juga negara-negara di Eropah, melawat sekolah-sekolah pendidikan awal kanak-kanak. Ada macam-macam kurikulum, macam-macam style, macam-macam uh, kaedah yang digunakan uh, kerana yang penting anak-anak itu mendapat. Dan uh, saya telah study uh, briefing yang dibagi oleh Ketua Pengarah dan Pengurusan Tertinggi Kemas Tentang kedudukan Sekolah-sekolah uh, kemas Tadika-tadika kemas dan taska-taska kemas Saya Amat berbangga Kerana Kemas mempunyai Guru-guru Yang pada saya Guru-guru yang penuh Dedikasi Yang bertengkus lumus dengan serba kekurangan tapi mampu juga untuk mengajar di sekolah-sekolah itu. Tahniahlah kepada para guru-guru yang uh, bertungkus lumus. Dan uh, kemas juga selain daripada pendidikan awal kanak-kanak, kemas juga terlibat secara langsung dalam pembangunan Sosioekonomi penduduk di luar bandar. Khususnya Para ibu yang berada di kampung-kampung tradisional ataupun berada di pekan-pekan kecil dan banyak program saya tengok dalam tu program-program yang boleh memberi uh, lonjakan dalam kehidupan ataupun dipanggil kemasan diri untuk wanita termasuklah dalam masakan, jahitan dan lain-lain kemahiran yang telah diberikan. Jadi pada saya Kemas ada tanggungjawab sebahagian daripada komponen dalam Kementerian Pembangunan Luar Bandar, urusan yang berkaitan dengan sosioekonomi. Jadi sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak cakap hanya dalam urusan yang berkaitan dengan Kemas. Yang lain-lain tu biarlah kita bercakap pada masa yang lain. Dan kemarin pun telah dibentangkan bajet walaupun jumlahnya tu taklah seperti mana yang diminta oleh pengurusan tertinggi kemas tapi ada bajet yang telah dibentangkan yang telah diberi kepada kemas dan insya-Allah dalam review tahun depan bila ada mid term review kita boleh minta lagi tambahan kepada apa yang disebut oleh ketua pengarah kemas dan juga pengurusan tertinggi kemas jadi tuan-tuan dan puan-puan hari ini kita berada di tahun 2021. Kita berada dalam apa yang dipanggil industri 4.0. Hari ini kita berada dalam negara ataupun dunia yang dipenuhi dengan teknologi maklumat. daripada datang secara tradisional pergi kepada dunia digital. Tak boleh fikir. Saya pun mai daripada kampung. Mandi ayak telaga 50 tahun dulu. 50 tahun kemudian boleh combine ayak sejuk dengan ayak panas itu sekali turun dalam paik. paling hebat di Kedah lah. Di Kedah ni dia panggil lampu goslin. dia pam minyak tu bubuh dalam satu apa nama? dia ada satu tempat lah dia pam di situ dan dia boleh boleh cahaya tu boleh luas. Yang paling lekeh sekali ke pelita minyak gas lah. Ha, yang tu pelakai pelita. Yang lampu goslin tu elok sikit. Kalau ada dalam kampung tu yang dipanggil opinion leaders yang tu pakai generator. Uh, genset. Lampu pakai genset. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, lampu dah datang. Lampu dah sampai bukan katanya lampu LED. Han? lampu datang sekali dengan teknologi. Duduk di Kuala Lumpur, kita boleh padam lampu di rumah kita melalui handphone. That is a rumah pintar, smart home. Tu baru cerita bekalan air dan bekalan elektrik. Kemudian datang dalam bidang pendidikan. Hari ini orang cakap pasal smart school. Bukan lagi orang cakap pasal kelas papan hitam dengan papan putih. Hak dulu papan hitam, lepas tu jadi papan putih dari papan putih sekarang pergi kepada smart ball. Tulis di board tu juga Google di board yang sama. Jadi dia menuju kemudian daripada pakai duit kepada ATM machine. Hari ni orang kalau siapa yang ada apa kad ATM dalam mesin itu semua tu dipanggil old fashion. Orang dah tak ada dah kad ATM dalam poket sekarang ni. Sebab semua wang ringgit ditransfer melalui digital handphone. Jadi kalau duk bawa ATM kad lagi kena balik pergi tukar. Habak angkat anak macam mana nak buat pakai hak dalam ni. Maknanya teknologi telah berubah. Pi kepada satu satu peringkat yang mana saya boleh sebut bahawa kita berada dalam dunia tanpa sempadan yang berkaitan dengan digital. Tak payah pakai duit, kita duduk di rumah, sekejap grab my, tak cukup dengan grab, apa nama, lala move my, tak cukup dengan lala move panda my, lepas tu saya lagi Shopee lah, Lazada lah, my di rumah, last kali tak tong satu. Ha, tulis itu, barang-barang yang datang sila masukkan dalam tong ni. Pasal tak larat pergi ambil dah tiap-tiap kali bunyi horn datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini perubahan yang berlaku dalam dunia. Jadi datang kepada kemas. Adakah kemas nak berada dalam suasana yang lama atau kemas nak ada dalam suasana yang baru? Sebagai menteri yang baru menjaga kementerian pengenalan bandar, saya nak tengok kemas berubah dari segi transformasi digital yang ada tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimana nak berubah? Kalau 20 megabyte per second. Cikgu kemas habang kat saya, satu orang je boleh pakai uh, laptop. Yang kedua nak pakai dah buffering. Naik tu donut tu. Sebab internet rendah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, salah satu perkara yang mesti kita usahakan hari ini ialah untuk mempertingkatkan konektiviti internet di sekolah-sekolah kemas di luar bandar, tuan-tuan dan puan-puan. Kena buat. Saya baru jadi menteri, minggu pertama saya sebut, kita naklah mencari jalan untuk mempertingkatkan konektiviti internet di kampung-kampung, khususnya di kawasan sekolah ataupun di kawasan yang ada sekolah kemas. Kena ada. Kalau duduk pesan lama ni kita tak ke mana. Sedangkan anak tadika yang ada di bandar ni, yang mereka bayar duit seribu ringgit sebulan, lapan ratus ringgit sebulan, dia semua ada. Sedangkan anak kita di sana tak cukup. Jadi yang itu kita kena ada. Kalau ada 30 megabyte per second, kalau ada 50 megabyte per second tak cukup. At least sekurang-kurangnya adalah dalam 100 ke 150 megabyte per second. Nak buat macam mana? Kaedah apa nak guna? Teknologi apa yang ada? Yang tu biarlah pengurusan tertinggi bincang. Dan kita, saya sedang berbincang dengan Tan Sri Anwar Musa, Menteri Komunikasi dan Multimedia. Macam mana kita nak rule out perkara-perkara yang boleh tolong masyarakat di luar bandar, khususnya di sekolah-sekolah tadika dan taska kemas. Yang ni agenda saya, agenda menteri dalam hal yang berkaitan dengan kemas dan juga konektiviti. Sebab kalau tidak tuan-tuan dan puan kita tak sampai, kita boleh sembang, kita boleh retorik, kita ceritalah hal-hal yang yang mengembirakan tapi sebenarnya tak ada pun. Itu tak, belum lagi saya cerita, saya dah dapat report. Ah ha, sekolah kemah tumpang di masjid, sekolah tu kemah yang tak ada kemudahan, sekolah kemah cikgu tu lah, cikgu dengan pembantu kemah itulah segala-galanya. Ah, ha, itulah dok pulun, termasuklah dengan pegawai kemas di daerah, penyelia-penyelia kanan kemas. Hak itulah dok pulun. Tapi kita kena tengok secara keseruhan. Kemas kategori A. Saya jadi menteri pelajaran. Saya tahu sekolah kebangsaan kategori A. Sekarang kita nak tengok kemas kategori A ada berapa persen? How many percent? Kemas kategori A. How many percent kemas kategori B? How many persen kemas kategori C dan berapa persen kemas kategori D? Hak ni hak lorak sekali lah dalam bahasa Kedah. Ha? Teruk lah, teruk. Jadi kita kena ada persentis tu. Datuk Ketua Pengarah, kita kena ada persentis. Dan kita tengok macam mana kita nak tolong. Kita boleh ambil duit sikit lah dari tempat lain. Kalau tak ada dalam kemas pun kita carilah di tempat yang lain. Bawa orang kemas kita bantu. Yang da'if ni kita kena bantu dulu. Yang paling da'if tu kita kena tolong dulu. Ini baru boleh. Kalau kita nak ikut belanjawan itu nak buat memang tak lepas. Memang tak lepas sebab belanjawan itu sikit. Saya ingat kalau dalam bajet tahun depan pun, belanjawan kalau uh, kalau maintenance saya ingat dalam berapa tujuh juta je kot. Lebih kurang sembilan juta. Uh, lebih kurang sembilan juta sembilan juta. Bagi sana sikit, bagi sini sikit. Saya ingat saya habis lah. Bulan tiga, bulan empat tu loop dalam lah. Jadi sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, kita kena pick up macam mana nak buat. Kita pergi kepada priority ke -per keutamaan. Jadi sebab tu eh uh, tuan-tuan dan puan-puan, dua perkara lah. Satu, connectivity, yang kedua macam mana nak memperbaiki sedikit uh, sekolah-sekolah tadi tadi kemas. Tu pun saya lama dah jadi wakil rakyat. Saya tahu apa nama eh uh, Kemas ada program. Kemas ada program uh, hari potensi, kemas ada program sukan, kemas ada aktiviti yang boleh anak-anak ni menyampaikan syarahan, kemas boleh ramai juga peringkat daerah kalau buat sukan saya ingat su minta saya resmi beratus beribu juga ibu bapa yang datang mak bapa minat tu ada, kesungguhan mak bapak ada. Jadi kita kena upgrade sikit. Kita kena tolong mengupgradekan sedikit kajian kena ada sedikit kemahuan untuk nak tengok benda tu lebih baik daripada yang ada sekarang ni. Kalau ini kita buat, kita kongsi. Guru kemas dengan ibu bapa kita kongsi sebab kajian boleh tolong. Kajian boleh buat. Kajian boleh bagi. Tetapi dedikasi, tanggungjawab disiplin itu kena datang daripada masyarakat. Masyarakat yang ada setakat ni ibu bapa pada kemas saya nampak alhamdulillah. Kalau cikgu-cikgu panggil ke, ke sekolah, alhamdulillah pakak-pakak tolong, pakak-pakak baik. Dan inilah yang kita kenaki tuan-tuan dan puan-puan. Dan hari ini kita ada hari potensi. Ada beberapa program yang telah disusun. Kalau tak salah saya ada lima ke enam program Uh, sepanjang uh, hari potensi ini. Uh, jadi saya ucapkan tahniahlah kepada uh, anak-anak, ibu-ibu, bapa-bapa yang telah uh, mencapai kejayaan uh, sempena dengan hari potensi peringkat kebangsaan. Bagi yang belum, bagi yang belum sampai kejayaan tu markah tak cukup. Insya-Allah masa-masa lain mungkin boleh mencapai kejayaan. Jadi tuan-tuan dan puan, akhir sekali daripada saya, saya berharaplah bahawa uh, dalam masa lebih kurang 22 bulan 22 bulan kerajaan selepas Barisan Nasional selepas Barisan Nasional jatuh pada Mei 2018 ada 22 bulan kerajaan diperintah oleh Kerajaan yang lain dan uh, kerajaan tu memberi arahan yang berlainan kepada pengurusan kemas dan juga pegawai-pegawai dan kaki tangan kemas. Jadi arahan tu melibatkan jawatan. Dah sudah tentulah saya menghormati apa-apa yang tuan-tuan uh, dan puan-puan buat sebab ini berkaitan dengan jawatan dan cari makan untuk anak-anak dan keluarga. Tak boleh tak boleh kata apa, tak boleh nak tak boleh nak marah pasal yang tu arahan yang mai daripada kerajaan pada waktu itu. That is government of the day pada waktu itu. Tapi hari ini tuan-tuan dan puan, puan kerajaan dah berlainan. Kebetulan pula saya yang jadi menteri luar bandar dan saya pun datang daripada parti politik dan saya pun memegang jawatan tinggi dalam parti politik. So saya ingat sesuai pula lah. Tak ada tak ada nak kata nak kata yang derah-derah sangat tak payah. Kata yang lembut-lembut saja. Ha, ah, buat kita pakat-pakat buat benda sekali. Kemas dok buat lama dah benda yang kemas buat bersama-sama dengan kita. Jadi itu yang saya nak kata kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ha, tak payah, tak payah nak derah-derah, tak payah nak nak nak, nak tunjuk kata oh, hang menteri hang nak action tak ada-ada. Tak, ada. tak cakap lagu tu. Kita cakap benda yang mudah aja bahawa ada boleh kebersamaan kebersamaan kita untuk membina masyarakat kampung dan membina kita bersama dan insyaallah tuan-tuan dan puan-puan setakat yang saya kemampuan sebagai menteri luar bandar kemas termasuklah juga dengan anak-anak tadika dan taska menjadi prioriti saya untuk kita bangunkan kemas ini tuan-tuan dan puan-puan terima kasih kepada Dato' Ketua Pengarah Kemas, terima kasih kepada timbalan-timbalan Ketua Pengarah Kemas, terima, terima kasih kepada semua pengarah-pengarah bahagian, pengarah-pengarah negeri yang datang jauh daripada Sabah, datang daripada Sarawak dan negeri-negeri lain di semenanjung ini, saya ucap terima kasih dan dalam suasana ini SOP pandemik, kita juga berjaya mengadakan majlis hari ini. Dan kita ucapkan uh, uh, tahniah juga kepada Kementerian Kesihatan, kepada frontliner. Mudah-mudahan uh, kita semakin hari semakin landai dan kita dapat mengadakan majlis kembali seperti dua tahun dahulu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan itu saja daripada saya. Kepada pengurusi-pengurusi tabika dan taska yang mai hari ini dari seluruh negeri Kedah, saya ucapkan terima kasih kerana tuan-tuan dan puan-puan berada dalam satu majlis yang tak pernah kita buat lama dah berkaitan dengan macam ni. Ni adalah majlis besar ni, duduklah hotel ni kira uh, besar lah majlis ni. Walaupun saya dimaklumkan tadi walaupun tak boleh makan. Ni bukan ada makan ni. Ha, dengan tuan-tuan dia ingat kata -ingat, ingat ada makan. Kan? Ha, sebab arahan daripada MKN boleh buat majlis tapi tak boleh makan. Maksudnya tak boleh makan atas nilah, atas apa? Atas meja ni tak boleh lah. Nanti mereka bagi juga makan tu, tapi maknanya tak boleh makan dulu sebab katanya negeri Kedah ni dalam pasar yang ke 3. Insya allah aku masuk pasar keempat nanti boleh lah. Jadi setakat ni masih lagi pasar yang ketiga. Terima kasih banyak dan uh, dengan uh, itu saya dengan uh, resminya um, menutup majlis penutupan uh, majlis hari potensi kemas peringkat kebangsaan kali ke-16 sekian wabillahi taufik wahidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh